Assalamualaikum semua Welcome back to Fit YouTube channel Di mana kita akan borakkan Perkara-perkara yang berkaitan Dengan pop culture Marvel DC And so on Okay So kepada korang semua Yang baru saja sampai ke YouTube channel ni Don't forget untuk Tekan subscribe button Dan juga like this video If you like this video lah Dan kepada korang semua Yang dah lama dalam video ni Thank you very much Atas support korang semua Daripada dulu sampai sekarang Ke atas Fit YouTube channel ni Dan aku doakan Semoga korang dalam keadaan Yang baik-baik saja InsyaAllah I Amin mean, Okay, so uh, perkara yang aku nak borak dengan korang semua berkaitan dengan korek plot untuk hari ni dalam video ni uh, simple saja benda yang santai saja berkaitan dengan X-Men ok di mana ada satu rumours ada oh by the way don't forget untuk bagi tahu pendapat korang lah about this thing okay? ada rumours yang mengatakan akan ada seorang pengarah yang sudah pun diberikan tanggungjawab untuk mengarah filem X-Men lah yang mungkin dijangka akan keluar pada tahun 2027 aku tak pasti eh Aku tak pasti sama ada filem X-Men akan keluar after Avengers Secret Wars ataupun before Avengers Secret Wars. Tak pasti tapi filem X-Men untuk MCU bakal tiba lah Ya macam aku tak ada aku cakap tadi tak pasti lagi. Okay so siapakah nama uh, yang diberikan tanggungjawab tu rumor saja Ianya adalah Ryan Coogler Korang kenal kan Ryan Coogler siapa kan? Ryan Coogler yang aku tahu Aku tak ingat resume dia Dia pernah mengarah filem-filem apa sebelum-sebelum ni uh, Yang aku ingat paling latest Iaitu Black Panther Wakanda Forever Which one of the project yang aku suka Membuatkan aku menangis apabila mak kepada Shuri uh, Queen apa nama mati tu Aku tak ingat nama dia Tapi dia mati and aku cry Bila tengok dekat panggung wayang Which is very very sad Bermaksud dia, apa ni Ryan Coogler berjaya untuk menyentuh daripada emotion side lah kan tapi aku faham juga Black Panther Wakanda Forever ramai yang hate on that project because of apa sebabnya lepas dia mendiang Chadwick Boseman mati so tak ada pengganti untuk Black Panther and right after that Shuri menjadi the current Black Panther buat masa inilah untuk menggantikan T'Challa dan hmm. untuk post credit scene pula T'Challa ada dia punya anak. So, mungkin in the future... Anak kepada T'Challa itu akan menjadi the prince of the Black Panther ke? I'm not sure about that thing lah. Tapi, ramai yang uh, disagree dengan those kind of decision. Membuatkan Shuri menjadi Black Panther and so on. Tapi, aku faham je. Sebab itu dia punya contingency plan untuk menjalankan Black Panther Wakanda forever. Okay? So, Ryan Coogler adakah merupakan suara pengarah yang bagus? Bagi aku... Yes. Dia merupakan seorang pengarah yang bagus lah. Tapi, kalau nak katakan dia berkebolehan untuk mengarah filem X-Men yang melibatkan team up yang itu aku masih lagi ada keraguan tapi worth to try lah better bagi kepada Ryan Coogler yang dah pun execute satu penceritaan yang bagus dekat Black Panther Wakanda Forever kan konflik Nemor Black Panther dengan orang-orang uh, US dan sebagainya which is very good nak dibandingkan dengan Sam Raimi kan yang duk keep on jadi macam seorang pengarah yang mungkin akan mengarah filem Avengers 5 oh aku tak suka Matt Sam Raimi sorry kepada geng-geng yang minat Sam Raimi aku tak minat dia Uh, Spider-Man 1, Spider-Man 2 is a good movie tapi Spider-Man 3, Doctor Strange Multiverse of Madness menunjukkan yang Sam Raimi tak mampu untuk deliver dan juga execute sebuah filem yang berkaitan dengan team up. Sebab bila mana kau nak buat satu filem team up, kau perlukan uh, masa duration filem yang agak lama. Sebab apa? Sebab nak build up kan character development untuk setiap karakter dan antara seorang pengarah lagi yang gagal untuk memberikan justice kepada karakter iaitu Chloe Zhao lah. Chloe Zhao gagal untuk bagi ke 10 10 Ali Eternals dia punya Moment yang terbaik Adalah certain-certain Tapi mereka semua Tak mendapat satu Character de development Yang sama Dari segi uh, Bagi aku Chloe Zhao gagal Untuk developkan benda tu lah Okay so back to Ryan Coogler Apa pendapat korang Adakah korang rasa Ryan Coogler Mampu untuk mengarah filem original X-Men Ataupun tak Leave your comment Down below Okay so back to Our perbincangan Untuk X-Men ni juga Alang-alang kita Berbual pasal X-Men Dan esok Akan tibanya Episod terakhir Untuk uh, X-Men X-Men Animated 97 Episod yang ke-10 Lepas tu tamat lah Animated series Dan mungkin akan ada news Untuk upcoming X-Men 97 kan So alang-alang tu Aku nak uh, borak tentang Apa yang MCU Marvel Cinematic Universe Kevin Feige and the team Boleh lakukan untuk improvekan X-Men live action Sebabnya Aku sorry tu saya aku memang dah lupa-lupa sama-sama lah berkaitan dengan X-Men ni. Uh, aku ingat a few X-Men film yang bagi aku sampah and aku ingat beberapa film macam Days of Future Past, aku agak menyukainya. Tapi kalau X-Men yang dulu-dulu masa aku tengok budak-budak best. Tapi bila kita rewatch it, Mike right tu, itu bagi daripada perspektif aku lah Tak tahulah korang macam mana kan So aku rasa MCU perlu belajar daripada kesilapan Tentang apa yang berlaku dekat Fox punya X-Men Sebabnya pada penghujung-penghujung era Fox Dia orang memang gagal kau-kau punya Gagal dekat dengan dia punya The Mutants Gagal dekat dia orang punya Dark Phoenix Gagal dekat dia orang punya Ada beberapa projek lagi yang Fox arahkan berkaitan dengan projek X-Men ni lah So Learn from the lesson Daripada kegagalan yang kau dah Bukan kau lakukan lah Basically Fox lakukan Supaya kita dapat improve in the future Okay So dalam video ni aku nak macam Nak kongsikan sikit lah Ni daripada pandangan peribadi aku My two cents Tentang apa yang MCU boleh Improvise in the future Okay First thing first adalah Jadikan X-Men 97 Yang 2024 ni Series itu sebagai bahan rujukan Ataupun buku teks kau Okay Dia macam kau nak buat live fashion Okay kau refer as man 97 Sebab bagi aku Sorry aku keep on puji this guy Iaitu Bill De Mayo Selaku producer dan juga writer untuk as man 97 Dia as a cute cerita as man dengan sangat-sangat bagus Kalau korang semua tak tengok lagi You you guys uh, should watch that series lah Sebab dia bukan saja ambil Uh, iteration daripada komik dia juga ambil dan juga evolvekan scene itu menjadi lebih baik itu apa yang aku nak kriteria yang aku betul-betul nak daripada writers-writers MCU ni. Sebab kan ada yang isu yang writer MCU ni macam, oh kau tak baca komik lah. Aku, kami disarankan untuk tak baca komik. Kami perlu menggunakan idea kami yang fresh. Dia boleh buat macam tu kalau kau tak buat cerita Marvel. Tapi bila kau buat cerita Marvel, at least, eh, the least you can do, kau baca komik and kalau kau nak ikut bulat-bulat, okay, fine. And kalau kau nak adapt and evolve ke benda tu, pun boleh juga dan tak semua benda dalam komik ni kau boleh adapt ada certain-certain story X-Men disclaimer aku tak baca banyak komik X-Men tapi aku baca some of them ada setengah tu aku rasa macam bosan betul baca X-Men ni ada certain-certain tu aku rasa macam oh damn kalau dapat uh, cerita macam ni dekat live action best kan contoh macam uh, House of M uh, ni yang paling popular lah ada lagi cerita-cerita lain lagi yang diorang boleh uh, develop kan lah sebenarnya kan dan nah, sebabnya Bida Mayo eh Daripada episod 1 Sampai episod 10 Dia pandai main Dengan rentak Penceritaan dia Dia pandai main Bila masa Nak fokus on uh, Emotional wise Bila masa nak fokus on uh, Action wise Bila masa nak fokus on Tension wise Banyak benda Banyak aspek yang Bida Mayo dah berjaya lakukan Dalam 9 episod Untuk S-Man 97 Setakat ini Bukan tu saja Dia juga dah adaptkan Cerita-cerita uh, Adaptasi daripada komik yang sangat-sangat bagus okay? Itu yang pertama Jadikan X-Men 97 sebagai bahan rujukan kau Dan yang keduanya adalah Benda ni penting bagi aku Tak tahu bagi korang uh, penting ataupun tak uh, Iaitu karakter justice lah uh, Yang mempamerkan tentang karakter tersebut Okey contoh eh Dekat dalam X-Men uh, 97 Dia tunjukkan Rogue eh Macam mana Rogue ni seorang pada awalnya permulaan hidup dia dia merupakan seorang penjahat lepas tu berubah menjadi hero dan sekarang ni dia berubah menjadi anti hero sebab dia side on magnet tu maksudnya karakter ni dia ada satu character development yang sangat-sangat cantik tau, membuatkan seolah-olah these mutants merupakan humans tau, macam manusia yang nyata. Benda yang tu aku suka about character justice ni yang diportraykan dalam Marvel comics. Contoh juga eh uh, berkaitan dengan Wolverine. Oh, Wolverine. Dia bukan je seorang karakter yang ganas. Dalam X-Men 97 menunjukkan beberapa sisi Wolverine yang agak lembab pun ada juga. <laughs> yang uh, komik pun memang benda tu ada Tapi despite of that Kebanyakan elemen yang ditunjukkan untuk karakter Wolverine Adalah dia dapat portraykan dia punya amarah lah Dia punya rage Which is very good Tapi satu benda lagi yang aku nak untuk karakter Justice ni Yang aku paling-paling nak utamakan Iaitu berkaitan dengan karakter Cyclops Sebab kita tak tahu korang mempunyai satu pendapat yang sama ke tak Sebab X-Men dalam Fox dia potretkan karakter uh, Cyclops ni sebagai satu karakter, sorry ya, eh, sebagai karakter bagi aku macam kaki jilat. Ha, ah, dia kaki jilat Profesor X, anak kuli Batak Profesor X. Kau ikut je apa yang Profesor X cakap ah, sebab apa? Sebab kau ni anak murid cemelang yang Profesor X buat. Sedangkan karakter Cyclops ini ataupun uh, Scott Summers ni dia berbeza tau. Dalam komik, dalam live action dia nampak bagi aku aku tak suka Those kind of image lah Tapi dekat dalam mana Days of Future Past ke Yang kita dapat tengok Scott Summers Waktu muda tu Dia hampir-hampir lah Bagi aku aku nak suka Karakter tu tapi aku still Tak suka sebab aku rasa Macam dia ni karakter yang uh, Agak bangang Sedangkan Setakat yang aku uh, Tahu untuk karakter Scott Summers ni Dia Dia merupakan Seorang Karakter yang ada Leadership tau lah. okay? Dia mampu Dan juga Berkebolehan untuk Mengawal Sesebuah pasukan lah Kan tapi juga dalam uh, momen itu Scott Summers aka Cyclops ini merupakan karakter yang agak kompleks tau sebab apa contoh dia ada pergolakan dalam perhubungan dia dengan Jean Grey benda tu akan effect dia punya performance sebagai team leader untuk X-Men dan kau mungkin kata macam apa benda bodoh sangat uh, Cyclops ni kan apa benda kau boleh effect pula patutnya kau as a leader kau tak boleh kau boleh bezakan kau punya drama life Dan juga kau punya uh, Leadership life lah ha. Kau boleh bezakan dua benda tu Tapi itu yang representkan Cyclops Sebagai manusia biasa Dan dalam X-Men 97 Dia tunjukkan satu sisi baru Untuk Cyclops Di mana dia menggunakan Kinetic laser dia tu Dengan cara yang sangat menakjubkan Melainkan daripada tembak shoot laser bodoh macam tu je Attack enemy kau Sedangkan Kalau ikutkan Cyclops punya laser ni Dia bukan uh, Heat wave laser tau Maksudnya macam Laser yang panas Maksudnya kalau kena kat kulit kau Kau cair dia sebenarnya satu tenaga kinetik cahaya saja sebenarnya Tapi dalam movie Dia buatkan uh, Scott Summer punya laser ni Satu laser yang panas macam gitu kan Dekat last 97 eh Kita tengok yang uh, Cyclops mula-mula episod tu Dia dapat mengelak menggunakan dia punya laser Bagi aku benda tu sangat kreatif Dalam live action Benda tu tak dibuat pun Dia tunjukkan Oh jom kita attack enemy Sreng Sreng Padahal ada banyak lagi cara. Contoh eh macam X-Men 97 Cyclops uh, landing daripada dia punya kapal Blackbird tu menggunakan dia punya kinetic laser tu mendarat. Iconic. Dan benda tu datang daripada animated series. Aku rasa macam rugi lah kalau tak buat benda-benda macam tu dekat dalam uh, live action punya film. Aku harap dia orang bagi karakter justice untuk every karakter uh, buat research berkaitan dengan karakter tu. Storm ke Jubilee, uh, Moth sendiri. Moth. aku tak pasti pernah muncul dalam live action ke tak. Aku rasa tak kot. Okay? So setakat ni dua benda yang aku dah mention uh, refer X-Men 97 as dia punya textbook dan juga karakter justice dan yang ketiga yang ni aku rasa penting uh, dengan meletakkan uh, ataupun membuatkan X-Men uh, original untuk MCU live action sebagai sebuah filem yang bernadakan serius. Serius ni bukanlah maksudnya macam kau kena ikut bulat-bulat macam contoh filem Batman dah memang tak ada lawak langsung memang uh, dark and gritty punya tone tak. Dia serta-serta momen saja contohnya macam momen-momen yang bel, uh, melibatkan political agenda berkaitan dengan mutants right Humans right Mu human rasa uh, risau dengan kehadiran mutant sebab takutnya mutant ni akan melenyapkan manusia manusia pula nak lawan menganggapkan uh, mutants ni bangsa yang sepatutnya tak wujud atas muka bumi ni dia ni adalah toksik kepada environment kita dan sebagainya Those kind of political agenda Kau kena buatkan tone yang sangat-sangat serius Supaya orang faham This thing is very Serious lah And Kau rasa macam benda ni bukan something yang kau boleh buat main-main Ah, So that political wise itu dia rasa Dia rasa dapat memberikan ancaman kepada kita Walaupun kita ni sebagai audience yang menonton Apa satu lagi pula uh, Bila aku cakap uh, take, this project series tak bermaksud kau tak boleh wujudkan elemen-elemen lain maksudnya macam drama drama sangat diperlukan dalam X-Men uh, film sebab tanpa drama kalau kau letak letakkan action semata-mata X-Men tak akan menjadi sebuah filem yang bagus, a team up filem yang bagus lah sebab drama di antara Jean Grey, drama di antara, drama di antara Jean Grey, Wolverine, uh, Cyclops yang tu dah tiga satulah. Drama pula di antara Rogue, Gambit dan juga Magneto, itu satu pula, drama pula. Drama di antara siapa lagi? Wolverine dan Cyclops. Wolverine tak puas hati dengan Cyclops. Kau ni acah-acah leader. Tapi deep down dalam Wolverine, dia percaya memang Scott Summers berhak untuk menjadi leaders. Ha, benda macam tu, drama di antara karakter tu aku rasa sangat-sangat penting untuk dia orang developkan supaya filem X-Men menjadi sebuah filem team up yang aku rasa mungkin eh kalau dia orang di developkan betul-betul Mungkin akan jadi lebih bagus daripada Avengers. Avengers agak kehilangan tau. Oh. This kind of uh, rentak ataupun tone drama di antara satu sama lain. Ada development dia. Aku tak dah fikirkan benda tu. Tapi aku rasa X-Men mampu untuk bawa this kind of drama in a different way. Sebab aku tak rasa and kau orang pun mesti agree yang Avengers tak rasa seperti sebuah pasukan yang berkonsepkan family. Tapi as men should be dia ada konsep family dia tu. Ah, di mana uh, kan Wolverine kan dia banyak uh, hatred dekat uh, Cyclops kan? Dia cakap kau ni bodoh lah, kau lembab, kau tak berhak jadi leaders. But at some point dia anggap Cyclops itu as dia punya brothers. Oh yeah, aku nak tengok Moth punya bromance di antara uh, Moth dan juga Wolverine yang tu antara momen yang best jugaklah. Lepas tu uh, benda lagi yang boleh diterapkan adalah time travel basically. Cuma ni aku ada question sikit berkaitan dengan time travel ni sebab X-Men punya time travel bukan dalam Bukan dalam Fox eh Dalam komik yang aku dah baca a few Dia punya time travel ni tak sama tau Ataupun tak coherent Tak synchronize dengan time travel MCU sekarang Sebab MCU kan Kau faham kan dia Patah balik masa Masa silam kau jadi masa depan kau And that's, that kind of stuff lah As men punya kau patah balik masa Masa silam Kau betulkan apa yang jadi kau masa silam Masa depan kau akan berubah Ah ha, Dia dia punya time paradox tu macam tu So aku agak question macam mana dia orang nak portraykan time travel element sebab time travel element memang sangat-sangat kuat dalam cerita X-Men part of the reason lah kenapa aku tak baca X-Men sebab dia agak kalut agak messy bagi aku tapi aku faham certain certain people uh, suka baca komik X-Men so aku rasa itu as for now lah setakat ini yang aku mampu fikir itu saja penambahbaikan yang aku harap dapat tengok dekat dalam X-Men live action. Yang kebanyakannya dia orang boleh belajar daripada X-Men 97 Beauty Mayo. Hopefully lah, hopefully lah Beauty Mayo dapat this role sebagai writer untuk X-Men live action dalam MCU. Itu harapan aku lah. Tapi tak tahulah Marvel dapat uh, letak tepi ke tak isu yang dia orang laku isu yang Beauty Mayo lakukan tu kan. Uh, tapi sebenarnya itu saja itu pendapat aku saja aku rasa macam tak fair kalau aku hanya point outkan aku punya point of view so if you guys korang-korang semua ada korang punya perspektif masing-masing macam mana filem asman live action Bakal diterapkan Leave your comment down below Aku nak baca uh, Pendapat korang semua Supaya kita boleh share Kita punya info dan sebagainya kan And mungkin upcoming video Aku akan buat Mungkin possible uh, Storytelling ke Kita tengok lah Tengok atas kelapangan masa aku Dan esok akan berlangsungnya uh, Episode terakhir untuk x 97 Hopefully Dia dapat menutup Penceritaan season yang pertama Untuk x 97 ni Dengan cantik lah Okay So itu saja untuk video kali ni Aku harap korang enjoy this kind of uh, Beberapa belas-belas minit ni uh, Hope you guys dalam keadaan yang baik-baik Sihat-sihat lah semua Kita jumpa lagi lah dalam video akan datang Thank you for your support Thank you for subscribe untuk YouTube channel ni okay? Semoga this channel Kita sama-sama lah berkembang di masa yang akan datang Jumpa lagi dalam video yang akan datang Assalamualaikum dan bye-bye semua Take care